Methodology, Imam Bukhari dan Muslim. Baik. Kita pergi Sahih Bukhari dulu. Apa sebab Imam Bukhari menulis kitab sahih dia? Ulama menyebut di sana ada dua sebab yang menjadikan Imam Bukhari nak tulis hadis. Nak kumpulkan hadis-hadis sahih. Pertama, cadangan daripada guru dia, Ishaq bin Rahoya. Ishaq bin Rahoya ialah tokoh hadis besar di zaman dia, yang mana dia ni dalam satu kelas hadis dia, dia ada menyebut, "Law wada'tum sahiha ahadith min Rasulillah SAW, kenapa tidak ada di kalangan kamu satu orang?" Disebutkan anak murid ni, macam inilah disebut. "Kenapa tidak ada di kalangan kamu satu orang yang kumpulkan hadis sahih?" Kerana sebelum zaman dia, penulisan mengumpulkan hadis sahih semata-mata ni tak begitu glamour. Kalau ada pun Imam Malik dalam Muwatta' Malik. Tu pun campur dengan asar tabi'in. Campur dengan asar sahabat. Maka Ishaq bin Rahoya mencadangkan pada anak murid dia, kenapa tidak di kalangan kamu ada orang yang boleh untuk kumpul hadis Nabi semata-mata dan sahih. Kata Imam Bukhari, "Fawaqa'a dhalika fi qalbi." Bila dia cadangkan tu, terus cadangan tu lekat dalam jiwaku dan aku terus mengumpulkan hadis-hadis yang sahih dalam kitab Sahih Al-Bukhari. Sebab Bukhari ini kira dalam kelas Syekh Ishaq bin Rahoya tu, kira Bukhari ini paling menonjol lah. Bila guru buat cadangan, biasanya anak murid yang cerdik lah yang akan dapat, yang akan sambut cadangan tu. Dan anak murid yang lain tu pun, yang duduk belakang-belakang tu kan, dia kata, "Hang lah buat. Hang kan anak kesayangan, anak murid kesayangan cikgu." Ha, macam tu lah. Sebab yang kedua, ialah satu hari Imam Bukhari mimpi. Satu hari Imam Bukhari mimpi bahawa dia memegang lalat, memegang kipas. Macam mana nak pegang lalat? Memegang kipas, halau lalat daripada Nabi. Dia pegang kipas, dia halau lalat. Dia kata, "Fasa'altu ru'ya, fasa'altu 'anil ru'ya al-mu'abbirin." Aku bertanya dengan orang yang pakar tafsir mimpi. Ha, ni ahli sunnah ni pakai juga mimpi. Cuma kita pakai mimpi dalam urusan-urusan selain daripada pensyariatan hukum. Setakat nak pakai mimpi, kita mimpi semalam. Pelik mimpi tu, tanya kat ustaz. "Ustaz, apa maksud mimpi ni?" "Ada orang nak masuk Minang." "Okey lah." Mimpi ni memang memberikan makna. Dalam Quran pun disebut tentang mimpi kan. Jadi dia, Imam Bukhari ni mimpi. Tapi untuk pensyariatan hukum tak boleh lah. "Semalam saya mimpi, Syekh pakai baju putih, suruh saya puasa bulan Rejab, ganti bulan Ramadan." Tak boleh. Jadi bulan Ramadan orang puasa, dia tak puasa. "Saya puasa bulan Rejab aja, baru mimpi semalam." No, tak boleh. Pensyariatan hukum tak boleh. Hanya urusan-urusan dunia. Baik. Maka dalam isu ni, dia dah mimpi, pegang kipah, halau lalat. Dia tanyalah pada orang yang pakar tafsir mimpi ni. Apa makna ni? Maka orang beritahu, "Tazubbu anhul kadhib." Maksud dia ialah, engkau menghindarkan pembohongan daripada Nabi. Sebab lalat ni benda yang kotor. Itu maksudnya hadis palsu. Yang cuba nak hinggap Nabi, engkau akan jadi penghalang dan pembersih. Maka dia tambah kuat keinginan untuk tulis hadis sahih. Maka dia pun mula menulis Sahih Bukhari. Baik. Yang ini nanti kita hurai. Cara Bukhari menulis hadis sahih. Macam mana cara dia? Yang pertama, cara dia al-intiqa. Kena ingat tu, intiqa. Lepas ni balik kalau orang tanya,
Macam mana cara Bukhari tulis sahih dia? Dia intiqa'. Apa maksud intiqa'? Ha, tak tahu. Tapi paling tidak boleh ambil perkataan intiqa' tu, berjayalah saya. Learning outcome tercapailah. Boleh sebut perkataan intiqa'. Apa maksud intiqa'? Intiqa' ni Bukhari pilih daripada 600 ribu hadis. Imam Bukhari pilih hanya 4,000 saja. Kita pergi pasar, tengok ada selonggok tomato. Kita nak beli berapa? Nak beli sekilo aja. Apa kita buat? Kita kaut ke kita pilih? Kita akan pilih. Itulah yang Bukhari buat pada hadis yang dia nak riwayatkan. Bukan pada tomato. Tomato tu kita. Bukhari, hadis dia yang dia tahu 600 ribu hadis. Bukan semua sahih. Bahkan 600 ribu tu yang Bukhari tahu. Yang Bukhari hafal dalam otak dia 300 ribu. Kata Imam Bukhari, hafiztu mi'ata alfi hadisin sahih wa mi'atai alfi hadisin ghair sahih. Aku menghafal 100 ribu hadis yang sahih dan 200 ribu hadis yang tak sahih. Tapi yang dia tahu tak hafal ada 300 ribu lagi. Oi, banyak ustaz, 600 ribu. Ya, Imam Ahmad tahu dan hafal 1,000,000 hadis. Ajaib. Kalau dah 1,000,000 hadis dihafal, dia tahu. Imam Bukhari tahu 300 ribu, hafal lagi 300 ribu, semua sekali 600 ribu. Tiba-tiba sahih Bukhari 400 ribu je. Mana lagi yang lain? Dol, mana lagi yang lain? Ada tok guru kata, sebenarnya ada dalam dada-dada para ulama yang tu tak betul, yang tu tafsiran tak betul. Yang betulnya, yang lebih tepat, yang dimaksudkan oleh Bukhari 600 ribu tu seperti mana yang diucapkan oleh Al-Baihaqi, seperti mana yang disebutkan oleh Az-Zarkashi. Mereka memaksudkan, mereka kata, maksud 6,000 hadis tu bukan matan, bukan teks, tetapi maksudnya sanad-sanad. Kadang-kadang satu hadis, satu teks ada 10 sanad. Kadang-kadang satu teks 100 sanad. Jadi mereka kira bagi setiap sanad satu hadis. Maka tak heranlah kalau 1,000,000. Kalau kita takhrij Musnad Ahmad tu, dekat-dekat tu. Kerana satu matan kadang-kadang 100 sanad. Satu matan kadang-kadang 200 sanad. Jadi yang tak sampai kat kita tu sanad. Matannya sampai. Ada yang kata, 1,000,000 ni bukan hanya hadis Nabi, termasuk dengan pandangan sahabat, pandangan tabi'in. Tak sampailah kat kita. Sebab yang jadi hujah tu, perkataan Nabi yang dipelihara oleh Allah tu, perkataan Nabi, perkataan sahabat ni tak begitu penting pun. Nak dibandingkan dengan perkataan Nabi. Kerana perkataan Nabi tu hujah. Perkataan Nabi tu yang maksum. Perkataan sahabat, pandangan mereka. Boleh jadi ijtihad mereka betul, boleh jadi ijtihad mereka tak betul. Maka Imam Bukhari daripada 600 ribu hadis yang beliau tahu, bukan beliau hafal, beliau tahu, maka dia pilih-pilih yang terbaik daripada kalangan tu. Maka kata Bukhari, akhrajtu hadal kitab yakni as-sahih min zuha 600 alf hadis. Aku keluarkan kitab sahih ni daripada kira-kira 600 ribu hadis yang Bukhari tahu. Tuan-tuan kena ingat, bila dalam hadis disebut dikeluarkan oleh Bukhari, Imam Bukhari mengeluarkan hadis ini dalam kitabnya. Mengeluarkan tu bukan ambil hadis tu keluarkan, bukan. Mengeluarkan hadis maksudnya ambil hadis buh dalam kitab. Kalau dah buh dalam, pasal apa keluarkan? Mengeluarkan tu seolah-olah hadis tu tersembunyi di bawah, dia keluarkan. Tu kena faham tu, bahasa orang hadis. Sebab kadang-kadang ada orang tak faham. Ada dekat Arab,
Negara Arab, kan orang, kan hadis, agama ni bahasa rasminya bahasa Arab. Syekh tu bacalah hadis. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam latattabi'unna sunan alladhina min qablikum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin lattaba'tumuhum. Akhrajahu al-Bukhari. Kamu sungguh-sungguh, kata Nabi, akan ikut jalan orang sebelum kamu. Sejengkal demi sejengkal, seharta demi seharta, sehingga apabila mereka masuk ke dalam lubang biawak pun kamu ikut. Dikeluarkan oleh Bukhari. Jadi ada orang tu ditanya, Syekh, minta saya nak minta soalan satu. Kalau dah ada orang masuk dalam lubang biawak, pasal apa Bukhari keluarkan? Dia tak faham. Bila Syekh tu kata akhrajahul Bukhari, maksud riwayat hadis tu diriwayatkan oleh Bukhari. Dia dok faham, kan hadis tu pasal masuk lubang biawak. Mereka masuk ke dalam lubang biawak pun kamu ikut. Syekh kata akhrajahul Bukhari. Tiba-tiba Bukhari keluarkan mereka daripada lubang biawak. Tu yang dia faham. Tu dia tanya pasal apa Bukhari keluarkan mereka tu daripada lubang biawak. Tak. Bukhari meriwayatkan hadis tu. Okey. Dan Imam Bukhari salat dan berdoa sebelum memasukkan mana-mana hadis dalam kitab Sahih Bukhari. Sebelum dia nak masukkan mana-mana hadis, setelah dia pilih yang terbaik, dia nak masukkan dalam Sahih Bukhari, dia salat istikharah, berdoa pada Allah supaya ijtihad dia itu betul. Itu Bukhari. Kata Imam Bukhari, "Ma wada'tu fi kitabis sahih hadithan illa ghtasaltu qabla dhalik wa sallaitu rak'atain." Aku tidak meletakkan dalam kitab sahih ini mana-mana hadis melainkan aku akan mandi dulu sebelum itu dan aku akan salat dua rakaat. Okey? Baik. Itu Sahih Bukhari.